Okay guys, Assalamualaikum dan juga selamat petang kepada korang semua geng. Semoga semuanya sehat-sehat, selalu dimurahkan rezeki korang, dipermudahkan segala urusan korang semua guys. Jadi untuk aplikasi hari ini, saya nak kongsi mengenai aplikasi Social Dwell. Jadi dekat dalam aplikasi ni kan, korang boleh post ataupun korang boleh upload korang punya gambar. Kalau ada orang like korang punya gambar, korang akan dapatkan coin. Dengan coin itulah nanti korang boleh guna untuk tukarkan dengan Reload Touch and Go. Cara dia macam mana? First, korang boleh download dulu aplikasi ni dekat dalam Google Play Store, okay? Link aplikasi ada dekat description video. Nanti lepas korang dah download, korang buka dulu aplikasi, korang register dulu guna korang punya email. Cara nak tebus Reload Touch and Go. Macam mana nak tebus dia? Tekan dekat bahagian atas tu guys. Dekat bahagian atas tu macam ada gambar mahkota tu kan. Itu total point yang korang kena kumpul. Total point yang korang kumpul akan masuk dekat bahagian situ. Nanti korang boleh withdraw duit menggunakan coin yang korang kumpul tu guys. Dekat bahagian bawah ni ada Touch and Go e-wallet. Minimum untuk withdraw duit dekat dalam Touch and Go, korang nak kena kumpulkan 0.35 USD. So dekat dalam aplikasi ni, duit yang korang dapat tu dia akan bayar dalam mata wang USD. Tapi kalau dah masuk dalam Touch and Go, dia akan convert sendiri kepada ringgit Malaysia guys. So saya punya duit ataupun baki kita punya USD ada 2.34 USD, dalam RM8 ke RM10 macam tu guys. So jom kita akan cuba untuk tebus dulu. Let's do. Okay geng, jadi dekat bahagian sini korang masukkan nombor phone Touch and Go korang. Dekat bahagian bawah ni korang masukkan berapa jumlah duit yang korang nak withdraw, okay? Kalau macam kita ada 2.34 USD, masukkan 2.34 USD. Nanti masukkan nombor phone Touch and Go, tekan dekat bahagian bawah ni, confirm. So tunggu je dalam tempoh 24 jam. Sebab kalau dekat dalam aplikasi ni, withdraw tak sampai pun 2 hari, tak sampai pun 3 hari. Selalunya 24 jam duit dah masuk dah. Jadi nanti saya akan cuba untuk tebus. Untuk bukti pembayaran dia, dekat dalam grup WhatsApp saya akan tunjukkan. Lepas tu dekat bahagian community, dekat channel ni pun saya akan share dengan korang, okay? Dia punya bukti pembayaran. Cara nak bermain dekat dalam aplikasi ni macam saya cakap tadi, korang kena upload korang punya gambar. Lepas dah register, dah download, dah buat account, korang tekan dekat bahagian sini guys. Dekat bahagian tengah ni kan. Dekat bahagian tengah ni korang boleh upload korang punya gambar. Dekat bahagian sini upload korang punya gambar. Pilih je gambar mana-mana pun korang yang nak upload. Lepas tu nanti gambar tu diorang akan send ataupun post dekat bahagian global. So bila ada orang vote korang punya gambar ataupun like korang punya gambar, korang akan dapatkan coin. Gambar nanti dia akan keluar dekat bahagian sini. Dia macam ni lah, nanti dia akan keluar. So korang boleh pilih lah korang nak vote gambar A ataupun gambar B. Slide je sebelah kiri ataupun sebelah kanan. So nanti dia akan keluar lagi gambar yang lain. Korang boleh vote lagi gambar lain. Setiap gambar yang korang vote, korang akan dapatkan coin. Tengoklah berapa dia bagi kan. Ada yang 40, ada yang 30. Tu tadi saya dapat 40 coin. Macam itu saja cara nak main kalau korang nak kumpulkan coin. Ataupun korang boleh buat task yang lain. Dekat dalam aplikasi ni ada juga task yang lain. Dekat bahagian atas ni, dekat kotak hadiah tu kan, korang boleh claim kotak hadiah tu untuk dapatkan korang punya coin. Lepas tu sebelah kotak hadiah tu ada satu lagi macam tanda bahagi tu kan. Dekat bahagian sini korang boleh buat offer ataupun task setiap hari untuk korang dapatkan lebih banyak point. So dekat sini ada hot task, hot task, ada task offer, ada survey dan ada offer yang lain. Untuk survey ni korang boleh dapatkan dulu tips dekat saya. Mana korang yang nak dapatkan tips untuk jawab survey, boleh chat saya dekat WhatsApp. Sebab geng, mana korang yang tak tahu kan, untuk jawab survey ni korang tak perlu pun jawab dengan betul guys. Tak perlu jawab dengan betul. Sebab apa? Memang cara nak jawab survey tu kita kena ikut soalan. Kalau kita jawab mengikut logik ataupun ikut apa yang kita tahu mengenai soalan tu, memang tak akan dapat. Kalau kita jawab betul-betul, memang tak akan dapat. Dia ada cara nak jawab survey tu, ada cara dia guys. Dapatkan dulu tips untuk jawab survey tu dekat saya, okay? Lepas tu untuk task ni korang boleh cubalah nanti. Ada macam-macam jenis task yang korang boleh download. Main game, lepas tu korang main game, korang akan dapatkan point macam tu lagi. Lepas tu guys, dekat sebelah dia tu pula ada invite kawan. Invite kawan ni pun best juga. Sebab apa? Bila kita invite kawan, kita akan dapatkan 20% commission. Lepas tu kalau kawan kita withdraw dekat dalam aplikasi ni, kita pun akan dapatkan sekali duit tu guys. So maksudnya macam saya invite A, lepas tu A withdraw duit, saya pun akan dapatkan apa yang withdraw daripada A tu. Commission ni lah, commission withdraw dia. Kalau dia withdraw $1, mungkin saya akan dapat $0.5 macam tu guys. So best kalau korang rajin invite orang. Kalau tak faham macam mana cara nak invite, boleh chat saya dekat WhatsApp. Nanti saya bantu korang macam mana cara nak promote, macam mana cara nak withdraw. Macam mana cara nak promote, macam mana cara nak invite orang, macam mana cara nak post korang punya ayat kan. Korang boleh chat saya dekat WhatsApp, okay?
Nanti saya ajar korang step by step macam mana cara nak invite orang dengan betul. Jadi macam itu sahaja cara nak guna aplikasi ni. Kalau korang yang tak faham, boleh komen dekat bawah video ni ataupun chat saya dekat WhatsApp, okay? Kita jumpa lagi di next video, guys. Assalamualaikum.